Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada semua pelajar-pelajar tahun 2 yang Ustaz kasih sekalian. Jumpa lagi Ustaz pada minggu ni. Ustaz Nazmi, siapa dekir Ustaz Kejar? Baik, minggu ni Ustaz nak memberitahu satu benda pada anda semua, anak murid Ustaz yang Ustaz kasih. Okey, maaf gangguan bunyi. Berita yang Ustaz nak kabur ni adalah sebenarnya minggu lepas dalam video yang Ustaz bagi, Ustaz telah memberikan satu ajaran yang agak sesak kepada antum semua. So, Ustaz mohon maafkan, Ustaz telah mengajarkan pada antum semua nombor 1 sampai 1000, tapi Ustaz ajar lebih daripada 1000. Ha, jadi dia macam bukan salah tapi menyimpang daripada bentuk yang sepatutnya Ustaz ajar. Jadi Ustaz mohon maaf. Baik. Okey, jadi minggu ni Ustaz akan ajar balik pada antum semua cara-cara nak menulis nombor dalam perkataan dan cara-cara nak tulis nombor dalam angka, yang Ustaz akan kembalikan antum semua kepada cara-cara yang sebenar. Baik, benda pertama yang kita kena tahu ialah macam mana cara kita nak menulis nombor. Ha, tulis nombor ni ada dua. Tulis kepada angka dan tulis kepada perkataan. Macam mana nak tulis kepada angka dan macam mana nak tulis pada perkataan? Ha, macam ni. Mula-mula sebagai contoh Ustaz tunjuk pada minggu lepas. Ha, contoh nombor yang ada dalam di hadapan antum semua ni ialah contoh perkataan. Ustaz eja kat sini 115. Ustaz baca sekali lagi 115. Kalau kita tukar daripada perkataan ni kepada angka, ianya akan menjadi 115. Ha, jadi bentuk dia macam mana? Dia ada nombor 1, dia ada nombor 1, dia ada nombor 5. Suka Ustaz nak ingatkan kepada antum semua, bila tengok pada nombor ni, antum semua kena ingat nilai nombor tersebut, iaitu 10 dan juga 100. Okey. Seterusnya, sebagai contoh yang kedua Ustaz nak tunjuk, seterusnya ialah 350. Ustaz sebut sekali lagi 350. Macam mana kita nak tukar ayat 350 ni kepada angka? Macam ni. 350. Ha. Jadi kita bayar 300. Sebab apa? 3 ni berada di tempat ratus. 50 bermakna 5 ni ialah nilai puluh. Kosong ni ialah sa. Dan bila dia jadi sa dan jadi kosong, ini tidak akan berbunyi apa-apa. Baik, seterusnya. Okey, Ustaz nak tunjuk kepada antum semua ialah tulis nombor dalam perkataan. Okey, macam mana tulis nombor dalam perkataan? Jom Ustaz tunjuk. Baik, sekarang ni Ustaz nak tunjukkan macam mana kita nak tukarkan daripada nombor kepada perkataan. Okey, dekat sini Ustaz ada tiga baris nombor lah. Tapi nombor yang baris pertama ialah 463, 510 dengan 709. Okey, baik. Kita akan mulakan dengan nombor yang pertama ke atas. Macam mana kita nak tulis 463 ni dalam bentuk perkataan. Okey, mula-mula kita eja 4EMPAT 4. Okey. Okey, minta maaf tulisan ustaz ni dok comel ni. Okey, 460 berapa? 63. Okey, jangan ustaz aja macam mana. EMPAT 4 RERA TUS 100 IENAM 66 PUPU LUH 10 TIT JEGA 3. Baik. Untuk seterusnya nombor yang kedua 510. Macam mana cara nak eja dia? Okey, kita mulakan dengan nombor di hadapan ni ialah nombor 5. Eja 5 LID MMA 5. Tapi 5 ni ialah nilai ratus. Jadi kita tambah je lah nilai RERA TUS 100. Okey, bila 500, sebelah dia ni nilai 10. Nombornya ialah 1. Bila 1, 10, maka jadinya ialah 10. Okey, 500, 10. Ha, kita kena ingat belakang dia ni sebabkan kosong, kosong ni nilai sa, dia jadi nilai yang tidak ada makna ataupun tidak ada nama. Jadi kita akan terus je kepada 510. Jadi start dari 500 sini. Jadi kita sambung 500
10. Okey. Dan yang terakhir ialah 709. Okey, kosong ni patutnya nilai dia 10, tapi kita tak sebut 710. Salah. Banyakkan kawan banyakkan anak murid ustaz semua tulis 709. Ha, silap tu. Jadi cara macam mana? 700 kosong ni kita buat macam dia tak wujud. Jadi kita langkah 709. Ha, itu bacaan dia. Jadi macam mana nak tulis dia tu? Okey, kita tulislah. T U Allah salah. Sekejap eh. Ustaz tulis mula dari bawah. Okey. Cara dia T U 2 J U H jo 7 berapa? Itu 700. 700 berapa nombor belakang sekali? 9. Jadi bunyi ialah 9. S E M sem B I B L A N lan 9. Baik. Okey, so kita dah lengkapkan tiga-tiga nombor ni. Jadi ejaan dia ialah 700 T U 2 J U H jo 7 R E R T U S 100 S E M B I B L A N lan 9. Baik. Ustaz agak faham di situ ya. Okey. Baik, jumpa lagi pada video akan datang. Ustaz Nazmi. Baiklah, Ustaz harap antum semua faham macam mana nak tulis nombor kepada perkataan dan macam mana nak tulis perkataan kepada angka. Untuk kerja-kerja pada minggu ini, Ustaz buku matematik, buku aktiviti. Buku aktiviti ni dia tidak ada jilid 1 dan tidak ada jilid 2 sebab dia hanyalah satu-satunya buku saja. Jadi untuk buku ni, Ustaz nak antum semua buka pada muka surat 3. Belak kejap. Surat 3. Ha, ni dia muka surat 3 di bahagian tulis nombor. Okey, sebagaimana ada contoh di sini, Ustaz tunjukkan di sini ialah sebagai contoh 81. Jadi dia dah tunjuk contoh kat atas layar ni, tulis perkataan dia 81. Jadi untuk soalan B, soalan B ni 123. Macam mana rupa 123 tu? 1, 2, Ustaz tak boleh kabur semua. Yang ni antum semua kena faham sendiri. Kalau ada masalah yang sangat-sangat memeningkan, boleh mesej Ustaz eh. Okey, itu saja latihan pada minggu ini dan pembelajaran pada minggu ini. Jumpa lagi Ustaz pada pembelajaran akan datang. InsyaAllah jumpa lagi dengan Ustaz Nazmi. Siapa degil? Ustaz Kejar.